Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Sebelum bermula, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baru ke udara, anda tidak akan terlepas untuk mengikutinya. Minggu ini kita nak bercerita tentang seorang bintang yang telah mencipta banyak kejayaan. Seorang bintang yang menggelarkan dirinya sebagai H. Jom ikut saya, kita membedah kisah H. H atau nama sebenarnya Adam Joseph Copeland merupakan salah seorang penggusti yang mempunyai banyak kejayaan dan kecemerlangan, di mana sepanjang keriernya beliau telah memenangi 31 kejuaraan di WWE sahaja, di mana beliau pernah memenangi kejuaraan WWE sebanyak 4 kali, 7 kali juara heavyweight dunia, menjadi juara antara benua sebanyak 5 kali, menjadi juara US dan 14 kali juara beregu di WWE. Atas pelbagai kejayaannya itu, beliau telah pun dimasukkan ke WWE Hall of Fame pada tahun 2012. Adam Joseph Copeland lahir pada 30 Oktober tahun 1973 di sebuah kawasan pedalaman di Orangeville, Ontario. Beliau merupakan anak kepada seorang ibu tunggal bernama Judy Lynn Copeland, dan menurut Copeland, beliau tidak pernah melihat atau berjumpa, even melihat gambar bapanya. H mula minat kepada gusti ketika masih zaman kanak-kanaknya lagi, di mana penggusti kegemarannya adalah Mr. Perfect, Randy Macho Man Savage, Hulk Hogan, Ricky Steamboat, Shawn Michaels dan Bret The Hitman Hart. Dan ketika membesar di Orangeville, Ontario ini, beliau telah menemui rakannya yang kemudian menjadi sahabat baiknya, iaitu Jason Christian Rizzo, dan bersama-sama dengan Christian inilah beliau seling berulang-alik ke Maple Leaf Gardens di Toronto untuk menyaksikan acara-acara gusti kegemaran mereka. Dan ketika berusia 16 tahun, H telah menghadiri acara WrestleMania ke-6 di Toronto Skydome pada tahun 1990 dan duduk di row ataupun baris ke-11. Di sinilah beliau telah bersorak dan menyokong juara WWE ketika itu, iaitu Hulk Hogan, yang dijadualkan menentang Ultimate Warrior. Dan perlawanan inilah yang H katakan menjadi sumber inspirasinya untuk beliau menjadikan gusti itu sebagai keriernya di masa depan. Setahun selepas menonton WrestleMania, pada usia 17 tahun, beliau telah memenangi sebuah pertandingan menulis esei yang dianjurkan di sebuah gym di tempatnya. Atas kemenangannya itu melayakkan beliau untuk memenangi satu sesi latihan gusti bersama dengan penggusti tempatan di Toronto bernama Sweet Daddy Siki dan Ron Hutchison. Tapi oleh kerana beliau ini merupakan anak tunggal, ibu pula seorang-seorang, beliau sanggup mengenepikan sekejap minatnya kepada gusti itu dengan melakukan pelbagai pekerjaan untuk membantu ibunya. Dan dalam masa yang sama, beliau sempat menamatkan pengajian di sebuah college di Toronto, di mana beliau akhirnya berjaya memperoleh ijazah dalam penyiaran radio dan kemudian menyambung semula latihan gustinya. Menurut H, semasa beliau menjalani latihan itu, beliau telah berlatih pada satu hari biasa daripada Isnin hingga Jumaat, dan akan memperuntukkan Sabtu dan Ahad itu sepanjang hari untuk berlatih gusti. Dan sekolah latihannya pula pada waktu itu memang agak daif, hanya mempunyai sebuah gelanggang 12x14 kaki, sebuah gelanggang tinju sebenarnya, yang mana lantainya adalah lebih keras daripada gelanggang gusti biasa. Dan siling tempat latihan mereka itu hanyalah tinggi sikit saja daripada kepala mereka, dengan ada pipe dan sebagainya, menyebabkan sukar untuk H dan rakan-rakannya untuk melakukan gerakan-gerakan high flying pada waktu itu. Tetapi kata H, ia memberikan satu kelebihan kerana beliau semasa dalam sesi latihan ini berjaya mengimprovekan skill bergusti di atas lantai ataupun mat based wrestling.
pada waktu itu. Copeland membuat penampilan sulungnya di pentas gusti profesional pada Hari Kanada tahun 1992 di sebuah acara di Monarch Park Stadium di Toronto. Dan ketika tahun 1990-an inilah Copeland banyak bergusti di beberapa sirkit bebas di Ontario dan kemudian bergusti sekejap di US menggunakan nama ringnya Sexton Hardcastle. Klasik sungguh nama. Dan kemudian dengan menggunakan nama Sexton Hardcastle ini, beliau bergandengan bersama seorang lagi penggusti tempatan Kanada bernama Joey Legend membentuk pasukan beregu Sex and Violence. Sebelum diterima masuk ke WWE, Adam H. Copeland pernah bergusti sekejap di WCW sebagai Demon Striker dengan menentang Meng di sebuah acara WCW Pro pada Februari tahun 1996. Dan balik sekejap ke tahun 1995 ketika beliau terlibat dalam satu perlawanan gusti di Ajax, Ontario. Ketika ini pengurus kepada Bret Hart yang bernama Carl DeMarco menyaksikan perlawanan itu dan berasa kagum dengan persembahan yang ditonjolkan oleh Copeland. Jadi beliau mencadangkan kepada Copeland untuk menghantarkan pita rakaman kepada WWE atau WWF ketika itu. Tapi walaupun dah dihantar rakaman itu, tiada sebarang maklum balas yang diterima oleh Edge. Tapi nasib baik tak lama kemudian DeMarco ini telah dilantik sebagai presiden untuk WWE cawangan Kanada dan ia menatijahkan berita yang baik untuk Adam Copeland selepas itu. Pada 10 Mei 1996, Copeland bertanding buat pertama kali di gelanggang WWE apabila beliau secara bidang terjun telah diminta untuk menggantikan tempat lawan kepada Bob Holly di sebuah acara house show di Hamilton, Ontario. Bermula tahun 1996 inilah Copeland berjaya menjana pendapatan sekitar $210 seminggu dengan bekerja di WWE walaupun tanpa kontrak rasmi. Tapi bagusnya ketika ini syarikat itu membantunya untuk membayar semua yuran-yuran dan hutang-hutang kolej dan sebagainya, hutang PTPTN dan sebagainya, yang ketika itu berjumlah sekitar $40,000. Oleh kerana belum diterima masuk ke WWE secara rasmi, Edge telah menyertai sebuah acara atau kejohanan bernama Grand Prix Wrestling pada musim panas tahun 1997. Di ketika inilah DeMarco mencadangkan ataupun menyarankan kepada Copeland untuk pergi ke Calgary, di mana ketika ini Bret Hart sedang berehat untuk memulihkan kakinya yang cedera dan kesempatan itu diambil untuk melatih bakat-bakat muda ketika itu bagi mengisi masanya. Jadi Copeland atau Edge pergilah ke Calgary untuk berlatih di bawah Bret Hart dan beliau menggunakan wang kemenangan yang dijana semasa menyertai Grand Prix itu untuk membeli tiket kapal terbang. Tapi malangnya dah sampai Calgary itu tak ada pula tempat nak tidur, tempat makan dan sebagainya. Memang sehelai sepinggang lah. Nasib baik ada member kat situ. Jadi membernya ni lah yang bernama Johnny Smith membantunya bagi tempat tinggal dan sebagainya dan membantunya menghantar pergi dan balik Edge atau Adam Copeland ini untuk menjalani latihan di kediaman Bret Hart waktu itu. Dan di sinilah beliau telah berlatih bersama-sama dengan beberapa penggusti lain seperti Ken Shamrock, Taz, Mark Henry dan Kurgan. Dan tak lama selepas itu Edge membawa kawan baiknya Christian sama-sama menyertai latihan di sekolah gusti kendalian Bret Hart ini. Setelah habis camp latihan itu, Bret Hart nampaknya berasa kagum dan yakin dengan kebolehan Edge serta Christian dan berjaya meyakinkan pihak WWE untuk menandatangani mereka tidak lama selepas itu. Habis berlatih dan khatam bersama dengan Bret Hart, Copeland telah membuat kemunculan TV sulungnya pada 22 Jun 1998 di sebuah acara Raw sebagai individu bernama Edge. Edge merupakan seorang karakter yang sangat misterius di mana beliau masuk dari celah-celah penonton dan digambarkan sebagai seorang yang ganas di mana beberapa vignetnya menyiarkan dirinya berada di lorong-lorong gelap dan membelasah orang tanpa belas kasihan. Dan nama Edge ini beliau dapat ilham daripada sebuah stesen radio ketika beliau sedang memandu. Ketika itu beliau tak ada idea nak letak nama apa agaknya kan. Akhirnya
Nama Edge tu pula yang menangkap perhatiannya dan ia dikekalkan sebagai nama gelanggangnya sehingga ke hari ini. Tidak lama kemudian, Edge telah pun berkonfrontasi bersama dengan seorang vampire bernama Gangrel. Dan ketika konfrontasi inilah, Gangrel telah memperkenalkan Christian yang menjadi sekutunya waktu itu. Tapi akhirnya Gangrel dan Christian berjaya mempengaruhi Edge, maka mereka membentuk satu pakatan trio bersama, iaitu The Brood. Dan tak lama kemudian The Brood selepas diculik oleh geng-geng Undertaker menyertai pula pakatan Ministry of Darkness pimpinan The Undertaker. Edge memenangi kejuaraan solonya yang pertama, iaitu kejuaraan antara benua pada 24 Julai tahun 1999 dengan menumpaskan Jeff Jarrett di sebuah house show di Toronto, Ontario. Menurut Edge, sebenarnya keputusan perlawanan itu di luar jangka kerana perancangan asal beliau pin Jarrett dan kemenangan itu di reverse semula. Kononnya kemenangan tak sah lah, tapi tiba-tiba road agent pada waktu itu yang bernama Jack Lanza telah berkata kepadanya, dapatkan tali pinggang kau. Kiranya beliau memang sah bergelar juara, tapi malam esoknya Edge tewas semula kepada Jeff Jarrett. Tak lama selepas itu beliau diletakkan dalam storyline menentang Hardy Boys, dan Gangrel selepas itu mengkhianati Edge dan Christian dan bersekutu pula dengan Hardy Boys membentuk New Brood bersama dengan Matt dan Jeff Hardy waktu itu. Dan ia menatijahkan pertemuan Edge dan Christian dengan The Hardy Boys di acara No Mercy pada Oktober 1999, di mana ketika ini mereka telah bertemu dalam perlawanan bertangga regu yang pertama dianjurkan di WWE, dengan Terry Runnels dipertaruhkan sebagai individu yang akan menjadi pengurus kepada pasukan yang menang. Di samping itu akan membolot hadiah wang tunai $100,000. Dan perlawanan inilah telah menjadi pemangkin dan pembuka mata banyak pihak betapa Edge, Christian dan Hardy Boys ini merupakan 4 anak muda yang wajar diberi perhatian serius, dan perlawanan itu telah dinamakan antara perlawanan terbaik daripada beberapa penganalisis pada waktu itu. WrestleMania 2000, Edge dan Christian telah menewaskan dan mengenepikan cabaran daripada Hardy Boys dan Dudley Boys, seterusnya memenangi kejuaraan WWF Tag Team mereka yang pertama dalam Triangle Ladder Match, di mana perlawanan inilah yang telah mencorakkan perlawanan TLC di WWE. Setelah berjaya bergelar juara beregu buat kali pertama, Edge dan Christian terus menyinar sebagai satu pasukan heel, tetapi heel yang lawak lah, di mana mereka popular dengan 5 second pose yang akan beraksi selama 5 saat for the benefit of those with flash photography, dan ia amat diterima baik oleh para peminat waktu itu sehingga menyebabkan Edge dan Christian yang walaupun pengurusi jahat ataupun heel tetapi mendapat pujian daripada para penonton. Edge terus meletakkan dirinya sebagai penggusti solo yang mula menyinar apabila memenangi kejohanan King of the Ring pada tahun 2001 dan menjadi antara tonggak dan ayam tambatan WWE ketika mana storyline Invasion, ECW dan WCW bermula Jun tahun 2001 itu. Setelah Christian mengkhianati Edge, mereka berdua daripada pasangan adik-beradik menjadi pasangan sahabat dan bertukar menjadi pasangan yang bersengketa apabila berebut kejuaraan antara benua, daripada event SummerSlam membawa ke Unforgiven sampailah ke perlawanan bertangga di acara No Mercy di mana Edge memenangi kejuaraan tersebut. Di WrestleMania X8, Edge telah pun menentang Booker T. Setelah menewaskan Booker, Edge telah didraftkan ke SmackDown di dalam first WWF Draft Lottery pada waktu itu. Setelah masuk ke jenama SmackDown, beliau memulakan sengketa bersama dengan Kurt Angle, dan di acara Backlash, Angle telah menewaskan Edge menyebabkan berlakunya perlawanan rambut versus rambut di acara Judgment Day pada bulan Mei, yang menyaksikan Edge akhirnya berjaya membotakkan kepala Kurt Angle, dan sejak itu rambut Kurt Angle tak tumbuh-tumbuh sampailah sekarang. 2 bulan kemudian beliau berjaya memenangi kejuaraan beregu WWE bersama-sama dengan idolanya sewaktu kecil, iaitu Hollywood Hulk Hogan,
di episod SmackDown pada 4 Julai dengan menewaskan pasangan Billy dan Chuck. Sebelum acara No Way Out tahun 2003, Edge telah mengalami kecederaan leher sebenar menyebabkan beliau tidak boleh beraksi dalam perlawanan yang telah dijadualkan untuknya. Kecederaan ini berpunca daripada satu hempasan kuat yang beliau dapat ketika acara SmackDown pada 26 September tahun 2002 ketika menentang Eddie Guerrero. Beliau terhempas di atas tangga dan selepas itu Eddie telah pun melakukan frog splash atasnya ketika mana beliau sedang berbaring di atas tangga tersebut. Kecederaan leher itu menyebabkan tangannya mula berasa kebas dan bertambah-tambah sakit menyebabkan beliau terpaksa menjalani pembedahan bersama dengan seorang doktor bernama Dr. Lloyd Youngblood dan diketepikan selama setahun untuk proses pemulihan. 22 Mac 2004, Edge telah dimasukkan ke jenama Raw dan pada 19 April, Edge dan juara heavyweight dunia pada ketika itu Chris Benoit telah memenangi kejuaraan beregu dunia, merampasnya daripada Batista dan Ric Flair. Tapi gandengan Benoit dan Edge ini terbubar apabila Edge memenangi kejuaraan antarabbenua dengan menewaskan Randy Orton, seterusnya menjadikan beliau juara antarabbenua buat kali kelima. Boleh dikatakan daripada 2001 ke 2004 itu Edge macam nampak statik prestasinya, macam tak berapa diberikan perhatian dan peluang untuk menggapai status sebagai main eventer. Tambah-tambah pula dengan kemasukan banyak bintang dari WCW seperti Chris Jericho, Chris Benoit, Rob Van Dam. Jadi Edge agak tenggelam di situ. Tetapi dengan perubahan dirinya menjadi seorang pengurusi jahat bermula pada tahun 2004 itu, ia memberikan satu sinar baharu kepada Edge untuk beliau menonjolkan potensi sebenar dirinya. Di acara WrestleMania 21, Edge telah menjadi pemenang pertama perlawanan Money in the Bank, di mana beliau telah diberikan kontrak yang membolehkan beliau untuk mencabar kejuaraan heavyweight dunia dalam tempoh setahun. Tapi dalam satu podcast bersama dengan Chris Jericho, Edge berkata sebenarnya beliau tak berapa bersetuju dengan idea melibatkan diri dalam perlawanan bertangga tersebut dan meminta pihak WWE supaya tak memasukkan beliau dalam perlawanan tersebut. Tapi beliau telah pun diberi nasihat, dikatakan bahawa bukan beliau seorang sahaja tetapi ada juga beberapa peserta lain macam Jericho, ada Kane, dan menyebabkan perlawanan ini boleh dikatakan sebagai antara perlawanan yang boleh menjadi mercu tanda kejayaan untuk siri-siri yang akan datang. Selepas memenangi Money in the Bank, beberapa minggu kemudian Edge telah dipasangkan bersama dengan Lita yang merupakan teman wanita sebenarnya di dunia nyata pada waktu itu, mana Lita telah pun mengkhianati suaminya Kane dan menyebabkan Kane tewas dalam kejohanan Gold Rush bagi pencarian pencabar utama kejuaraan heavyweight dunia di acara Raw. Tapi usahanya untuk bergelar juara dunia itu tidak menjadi kenyataan sehinggalah pada tahun 2006, walaupun tewas kepada Ric Flair di acara New Year's Revolution, tapi ia memberi peluang kepada Edge apabila beliau telah pun cash in Money in the Bank-nya dengan menumbangkan John Cena yang baru sahaja bermandi darah dalam perlawanan Elimination Chamber. Dengan 2 spear, Edge akhirnya berjaya menewaskan John Cena dan menggelar juara WWE buat kali pertama. Dan malam esoknya lah berlakunya sesuatu yang begitu kontroversi apabila Edge dan Lita mengambil keputusan untuk meraihkan kejayaan Edge itu dengan berasmara secara langsung di hadapan penonton di tengah-tengah gelanggang. Tapi menariknya, live sex celebration Edge dan Lita ini berjaya mencanakkan Raw sehingga acara ini mendapat 5.2 rating pada hari itu, menjadikan ia antara acara Raw yang paling tinggi jumlah tontonan dalam sejarah. Pada 2 Oktober tahun 2006 di sebuah acara Raw, Triple H dan Shawn Michaels yang baru sahaja menubuhkan kembali di Generation X telah menyebabkan Edge kehilangan peluangnya untuk merampas kejuaraan daripada John Cena dalam sebuah perlawanan sangkar besi, dan ia menyebabkan Edge telah approach Randy Orton dan mengajaknya untuk sama-sama menentang DX, seterusnya
menubuhkan sebuah pasukan yang diberi nama Rated RKO. Berjayanya pasukan ini sehinggakan pada acara Raw pada 13 November, Rated RKO berjaya menumpaskan Ric Flair dan Roddy Piper, seterusnya memenangi kejuaraan beregu dunia, menjadikan Edge sebagai juara beregu buat kali ke-11, satu rekod yang sangat mengagumkan. Pada 7 Mei 2007 di sebuah acara Raw, Edge telah mengganggu promo yang sedang dilakukan oleh pemenang Money in the Bank pada tahun 2007, iaitu Mr. Kennedy. Mr. Kennedy selepas menang itu, beliau berkata bahawa beliau tak nak cash in lagi kejuaraannya itu sampailah ke acara WrestleMania berikutnya, tapi Edge berjaya mempengaruhinya dengan berkata, tak apa kata kita berlawan dan siapa menang akan mendapat hak ke atas Money in the Bank itu. Akhirnya Kennedy termakan dengan pujuk rayu dan kata-kata daripada Kennedy, di mana Edge telah menyerang Kennedy sebelum perlawanan bermula, telah mencederakan bahu dan kemudian menewaskan Kennedy, seterusnya mengambil beg bimbit MITB itu, menjadikan Edge sebagai pemenang Money in the Bank untuk kali kedua dan menang dengan cara tak payah bersusah-susah mendaki tangga. Pada 11 Mei 2007 di SmackDown, juara heavyweight dunia ketika itu, The Undertaker, telah berjaya mempertahankan kejuaraannya dengan menumbangkan Batista di dalam sebuah perlawanan sangkar besi. Selepas itu, Mark Henry telah mengacau dan menyerang Undertaker, dan apabila melihatkan Undertaker nyawa-nyawa ikan itu, Edge yang walaupun ketika itu masih lagi seorang penggusti di roster Raw, telah pun muncul dan cash in Money in the Bank kontraknya ke atas Undertaker. Sama juga macam Cena, dengan 2 spear, Edge berjaya menindan Undertaker dan menjadikan beliau juara heavyweight dunia buat kali yang pertama. Ia sekaligus menjadikan Edge berpindah daripada jenama Raw ke jenama SmackDown. Di acara Royal Rumble pada 31 Januari 2010, Edge kembali daripada berehat akibat kecederaan dengan menyertai perlawanan Royal Rumble menjadi peserta ke-29, dan di sinilah beliau telah memenangi perlawanan Royal Rumble untuk kali pertama sepanjang kariernya setelah berjaya menumpaskan ataupun menyingkirkan John Cena. Tapi usaha Edge untuk memenangi kejuaraan heavyweight dunia tidak berjaya apabila beliau tewas kepada Chris Jericho di acara WrestleMania, dan di acara WrestleMania tahun berikutnya Edge menebus semula kekalahannya apabila menumpaskan Alberto Del Rio. Pada 11 April tahun 2011 di sebuah episod Raw, Edge telah membuat kejutan dengan memberikan satu ucapan yang sangat emosional, memperkatakan tentang kariernya dan realiti yang terpaksa dihadapinya. Beliau telah bercerita tentang kecederaan leher yang beliau alami, di mana beliau juga mengalami satu kondisi yang dipanggil cervical vertebral fusion yang menyebabkan beliau tak dapat nak merasai jari jemari dan tangannya, dah mula kebas-kebas dan sebagainya. Sebelum acara WrestleMania, beliau telah pun diarahkan oleh pihak WWE untuk membuat pemeriksaan lanjut dengan melakukan MRI dan sebagainya, dan keputusannya sangat mendukacitakan apabila mendapati Edge dinasihatkan untuk terus berehat dan tidak dibenarkan untuk beraksi. Apabila beliau didiagnos mengidap cervical spinal stenosis, sekiranya Edge terus bergusti, ia akan merisikokan leher Edge sekali lagi, di mana jika berlaku kesilapan sedikit saja, Edge akan lumpuh dan mungkin boleh menyebabkan kematian jika terhempas dengan kuat di gelanggang. Akibatnya, pada 15 April di acara SmackDown, Edge secara rasmi telah mengosongkan dan memulangkan semula kejuaraan heavyweight dunia dan bersara sebagai juara dunia dalam satu keadaan yang membanggakan, tetapi terpaksa menelan hakikat bahawa Edge pada usia yang masih muda terpaksa bersara, dan setahun kemudian beliau telah pun dimasukkan ke WWE Hall of Fame. Tapi miracle dan keajaiban berlaku apabila pada sedekad kemudian 26 Januari 2020 menyaksikan Edge menjadi peserta kejutan acara Royal Rumble, di mana setelah hampir 9 tahun tidak beraksi, Edge kembali dan berjaya menyingkirkan 3 peserta termasuk bekas kawannya Randy Orton,
sebelum disingkirkan oleh Roman Reigns. Dan di acara Royal Rumble pada tahun ini, Edge mencipta satu lagi kejayaan manis apabila menjadi peserta pertama yang masuk ke gelanggang dan memenangi perlawanan tersebut, melayakkan beliau untuk mencabar Roman Reigns di acara WrestleMania yang lepas. Tapi malangnya Daniel Bryan pun masuk kacau daun, maka kempunanlah Edge untuk bergelar juara Universal buat kali pertama apabila Roman Reigns mempertahankan kejuaraan tersebut di acara tersebut. Jadi itu dia beberapa cerita perjalanan karier Edge sepanjang bergusti yang ada naik dan turun, tetapi membuktikan bahawa Edge merupakan seorang bintang yang boleh dikatakan the most celebrated athlete di WWE. Dan kini kita nak cerita pula beberapa cerita di sebalik tabir tentang kehidupan Edge yang mungkin kita tidak berapa tahu. Pada tahun 1998, Edge telah mula menjalinkan hubungan asmara bersama dengan Alana Morley. Siapa dia Alana Morley ni? Dia merupakan adik kepada Sean Morley aka Val Venus, dan mereka telah diikatkan sebagai pasangan suami isteri pada 8 November tahun 2001. Tetapi pada 10 Mac 2004, kedua mereka telah disahkan bercerai. Perkahwinan keduanya pula adalah bersama dengan seorang wanita bernama Lisa Ortiz pada 21 Oktober tahun 2004. Tapi tak lama selepas beliau berkahwin dengan Lisa ini, beliau main kayu tiga pula apabila menjalinkan hubungan dengan rakan gustinya iaitu Amy Dumas ataupun Lita, yang ketika itu merupakan girlfriend ataupun teman wanita kepada rakan baiknya Matt Hardy. Perkara ini menyebabkan berlakunya real life feud ataupun persengketaan sebenar antara Matt Hardy dan Edge dalam perebutan Lita, sehingga menyebabkan berlaku konfrontasi antara mereka pada 2005 ke 2006 yang dilihat begitu personal, di mana kedua-dua mereka, terutamanya Matt, memang nampak begitu emosi dalam menghayati jalan cerita itu. Ialah girlfriend dia kena kebas dengan kawan baik sendiri kan. Jadi memang menimbulkan kontroversi lah. Tetapi oleh kerana hubungan itu menyebabkan perkahwinan Edge dan Lisa Ortiz ini berakhir pada 17 November tahun 2005. Dan pada 12 Disember tahun 2013, 2 tahun selepas Edge bersara, Edge telah menikahi bekas juara diva dan wanita WWE iaitu Beth Phoenix, di mana Copeland dan Phoenix telah pun disatukan sebagai pasangan suami isteri yang sah pada 30 Oktober 2016 ketika mana sambutan hari lahir Edge ke-43. Walaupun pada tahun 2011 Edge telah terpaksa dan dipaksa untuk bersara, sebenarnya walaupun kalau tak kerana paksaan itu, Edge memang dah berhasrat untuk bersara, iaitu mungkin setahun kemudian. Maksudnya tahun 2012 tu Edge memang dah plan dah untuk nak menggantung boot. Ini kerana pada ketika itu Edge berkata bahawa beliau dah penat, dah menjelajah ke sana ke sini, penat mental dan fizikal dan perlukan masa untuk berehat dah. Dan dikatakan tahun 2012 itu adalah masa yang sesuai untuk Edge kerana beliau dah menang macam-macam, dah tak ada apa lagi nak dikejar. Dan ketika itu plan asalnya persaraan Edge adalah beliau nak kalah kepada seorang penggusti yang juga merupakan sahabat baiknya iaitu Christian. Dia nak Christian yang menjadi individu yang bertanggungjawab untuk melangsaikan kariernya sebagai tanda hormat atas persahabatan mereka sejak kecil lagi. Selepas Edge bersara dari WWE, ramai yang tertanya-tanya apakah aktiviti yang akan dilakukan Edge. Mungkin akan ada yang kata Edge akan bekerja sebagai pegawai di WWE dan sebagainya. Tapi Edge sebenarnya menunjukkan lagi bakatnya dalam bidang lakonan. Walaupun tidaklah segah dan sehebat macam Dwayne The Rock Johnson, John Cena, Batista dan sebagainya, tapi Edge mampu untuk menyinar juga sebagai seorang pelakon apabila beliau beberapa kali ditampilkan dalam beberapa filem di WWE dan juga di beberapa siri TV. Dan pastinya watak klasiknya dalam siri TV Vikings, di mana Edge telah memainkan peranan sebagai Kjetil Flatnos dalam siri musim ke-5 dan ke-6. Kebetulan pula muka Edge tu memang ada iras-iras muka orang zaman-zaman bangsawan dulu. Jadi memang sesuai lah Edge membawakan peranan sebagai pahlawan-pahlawan zaman tersebut.
Jadi itu dia beberapa cerita tentang Edge yang boleh kita kongsi dan bedah pada kali ini. Kita harapkan yang terbaik untuk Edge selepas ini. Mungkin selepas ini beliau tidak dapat aktif seperti mana zaman-zaman peaknya dulu, tapi saya pasti Edge masih mempunyai banyak untuk disumbangkan kepada industri, dan kita hanya harapkan yang terbaik untuk Edge supaya kekal menjadi antara ikon dan legend dalam industri ini. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. InsyaAllah kita akan membedah ramai lagi bintang Gusti selepas ini. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.